Kita punya leher, dia belok kiri atau belok kanan lah. Dia tarik lah sebab dua urat ini lah bos. Okey, tengok kanan. Saya rasa you sini tegang lah. Ada sakit tak? Dia tekan sikit lah. Tegang dekat sini. Ke bahagian kanan. Dekat tengah sini. Okey, tengok kiri balik ah. Okey. Mana ada tegang? Sini okey sikit. Sini okey sikit. Sebelah kanan ah. Sebelah kanan kita pusing, you rasa sini tegang ah. Betul? Mari kita tengok dulu. Biasa kerja apa? Oh, office boy. Okey. Biasa ada benda urut ke? Ada tapi kalau Oh, so bos sekarang dia kerja paling susah apa? barang sikit, motor lama tu lah. Oh biasa angkat barang berat. Tak biasa lah tapi ada lah sikit. Ah, Banyak ada naik motor lah. kebanyakan naik motor. Okey. Ada lengur ke sini? Sakit lah. Kalau picit macam ini sikit, sakit. Okey. Kalau sakit sangat bagi tahu ya. Okey. Oh, so biasa nampak saya punya video dekat TikTok lah. SK Wellness. Let's go. Wow. Thank you support lah. So hari ini saya ada rezeki boleh urut dengan bos. Tegang sikit lah. Ini kita cakap payah letih punya bunyi lah bos. Ini bukan bunyi angin. Tapi sini memang banyak event tau. Oh tu lah tengok hari ni Chinese Indian semua ada. Hari ni semua ada lah. Malaysia. Saya pun first time datang sini untuk syuting. Oh. Okay. So biasa ini kita tarik urat, dia sakit sikit lah bos. Oh, you boleh tahan lah bos lah. Oh, you ini Nanti kalau saya nangis malu lah. malu lah. Okay, so lepaskan tangan sikit. Alright. Okay, mari kita tengok kiri. Ada lagi kah sakit tu? Tak ada. Okay, tengok kanan. Kurang sikit lah. Tadi katakan. Ya. Yeah. So biasanya kalau kita punya leher, dia belok kiri atau belok kanan lah, dia tarik lah sebab dua urat ini lah bos. Kita kena urut-urut sudah, lepas tu kita tarik, memang dia banyak bantu untuk itu sakit sakit bahu ni. Kalau kita pusing, sakit kiri atau kanan, Kasih relaxing untuk masa ni lah. ya, yeah, kita relaxing masa dia, lepas tu kita baru tarik urat. Kita urut ini memang kita fokus dekat urat lah.